Zaha. Selamat je. Cantik tak baju? Cantik gila. Cantik gila. Jatuh kek dia. Mana apa? I want to go. What you want? Hey, bang. Hello, bang. Hi, Zahar. Lama tak jumpa. Ya Allah. Zahar. Carut je. Cantiknya mak jo, ya Allah. Mak cinta kan? Pak dia dah terpengaruh dengan TikTok. Apa ini? Peluk-peluk ni mesti ada, mesti ada makna ni. Makna dia apa? I ada birthday anak bide. Lambat lagi. Nak main bass pula. Tapi boleh ke ni? Padahalnya kelas ni kelas piano bukan kelas bass. Piano pun ada bass lah. Nak main bass pula? Ibu dua. Okeylah. Boleh tak? I dah benda I nak bass. Okey, lambat lagi birthday tu. Hanya benda talitan ni. Ah.